tidak ada yang lebih sabar melebihi daripada Allah. Dimaki masih memberi. Allah itu dicaci, tapi Allah masih beri nikmat kepada yang mencaci. Allahu Akbar. Masya-Allah. Katanya tak ada yang lebih sabar dari Allah Subhanahu wa taala. Orang kufur kepada Allah diberi nikmat, Betul. sakit diberi sehat, diberi kekayaan, ya kan? Orang menjadikan Allah Subhanahu wa taala dengan sifat-sifat yang tak elok, mereka masih menghirup oksigen yang Allah kasih di buminya Allah Subhanahu wa taala. Sejauh mana mereka manusia ini melakukan perbuatan mencaci, memaki, merendahkan, kufur kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah masih memberikan nikmat kepada mereka. Rubel. Yes. This episode is brought to you by Jam and Sons General Contractor, Sharikot, Rino Basi, Romaho Milk, Malayo, Anak Melayu. Ana Malayu Jiur, Amanaho, Jujur, amanah. Jujur Amanaho dan Istiqomah, Yes. Instagram, Facebook, TikTok, and Jam Sons Underscore SG. Look camera first. SG call 69007960. Selamat bertemu lagi dalam rancangan Our Next Guest, dan episod kali ini kita nak tanya soalan mengenai siapakah manusia yang pertama ataupun Nabi yang pertama yang minum air zam-zam. Jom kita tanya orang. Lari. Apa jawapan apa? Soalan dia simple je. Oh, saya ni tak pandai ya. Tak apa, kalau tak tahu cakap tak tahu. Tak apa. Tak tahu tak apa. Betul dapat $100. Boleh kan? Cik, sorry cik. Saya nak tanya soalan, kalau betul dapat 100. Dan soalan dia pasal Nabi. Boleh tak? Okey bang, saya nak tanya satu soalan. Nabi pertama yang minum air zam-zam siapa? Saya tak tahu. Tak tahu kan? Tak apa. Okey cik, satu soalan. Nabi yang pertama minum air zam-zam siapa? Muhammad. Muhammad. Salah. Terima kasih. Okey cik, saya nak tanya soalan. Nabi yang pertama siapa yang minum air zam-zam dulu? Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim? Salah. Baik, terima kasih. Bismillah, alhamdulillahi dzil jalali wasyaril harami wal halali, thumma salatullah ma'asalami ala nabiil mustafa tihami. Kita bertemu sekali lagi dalam satu lagi episod Our Next Guest. Dan Masya Allah, hari ini my next guest adalah seorang yang saya idolakan. Pernah saya pendek cerita seorang guru pada saya juga. Saya pernah di Mesir dan juga beliau berada di sana. Beliau senior dan pernah sama-sama belajar. Saya belajar dengan beliau dan sebagainya, seorang idola. Dan sebab itu kalau korang nampak suara saya macam tercungap-cungap sikit sebab saya starstruck. Selalu kita starstruck dengan selebriti ni. Hari ini saya starstruck dengan my next guest, Habib Ali Zainal Abidin, masya-Allah, bersama kami luar biasa berada di sini. Jadi bertepatan Faidul Rahmah. Semoga Allah SWT memberkati orang-orang yang berada di sini, insya-Allah, yang juga anda sebagai penonton dirahmati Allah SWT. Amin ya rabbal alamin. Baik. Dan kali ini our next guest, kita nak buat a special edition sikit, yang mana kita akan layan soalan-soalan daripada penonton-penonton, Bib. Ya. Penonton-penonton dia dah banyak tanya soalan sebab semalam Ana post dekat Instagram, post dekat TikTok dan juga Facebook, cakap, okey, saya akan berjumpa dengan Habib Ali Zainal Abidin. Siapa nak kasih soalan, silakan. Apa soalan dia memang banyak. Saya terpaksa nak kena simpan mana yang saya boleh simpan khas untuk menjawab soalan-soalan ni. Habib, apa khabar? Alhamdulillah, sihat walafiat. Terima kasih kerana datang ke tempat yang sungguh luar biasa ni, Beb. Alhamdulillah, terima kasih menjemput juga. Baik, Beb, soalan yang pertama ni, saya memang suka nak baca soalan ni, Beb. Ya. Soalan ni pun saya pun nak tahu. Ni soalan daripada Kurniawati Ahmad namanya. Dia tanya kat sini, Habib Ali Zainal Abidin, boleh tak Din tanya? Beliau sentiasa nampak tenang bicaranya. Lecturenya begitu tenang,
nampak tersusun selalu kan. Bukan macam Din. Tak ada. Itu saya tambah. Lepas tu dia cakap mungkin ada amalan rutin yang dilakukan yang boleh Habib kongsi untuk buat jiwa ni lebih tenang. Maklumlah di Singapura ataupun di Malaysia maupun di Indonesia jugalah. Zaman sekarang kehidupan yang kita terkejar-kejar dengan dunia, mana nak bayar bil rumah, nak bayar bil kereta dan sebagainya. Macam mana kita nak tenangkan diri? Dan kadang-kadang kita otak serabut, banyak fikiran. Isu mental pun mungkin kritikal. Mungkin bagaimana, Habib? Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulullah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Pertama-tamanya ucapan terima kasih karena memberi peluang kepada saya untuk silaturahim. Sekali lagi walaupun dulu mungkin pernah berjumpa cuma tidak pernah. Muka saya budak lagi. Budak sangat, Habib. Masih still handsome sekarang. Alhamdulillah, Habib. Doakan saya handsome selalu. Barakallahu fiik, insyaallah. Handsome hati, handsome wajah, insyaallah. Itu penting. Ya, nah. Yang kedua, ungkapan terima kasih kepada para jemaah yang mengemukakan soalan-soalan. Ini sebagai satu tanda mereka ini hauskan akan ilmu, dan itulah yang menjadi sifat yang baik bagi seorang muslim, adanya rasa ingin tahu dan mahu bertanya. Benar. Kata pepatah mengatakan miftahul ilmi as-su'al. Kunci ilmu itu adalah bertanya. Selain daripada bertanya kepada orang yang benar, tapi bertanya itu adalah kunci kepada ilmu. Berbicara tentang ketenangan dalam secara umumnya, kita berbicara tentang konsep at-tuma'ninah, ya kan. Tuma'ninah kalau dalam istilah Quran digunakan tuma'ninah itu artinya tenang. Selain daripada as-sakinah juga dalam keadaan tenang. Kita kalau dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala bercerita tentang kedua-duanya sekali, tuma'ninah dan juga sakinah. Dalam tuma'ninah Allah Subhanahu wa taala berfirman, alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Orang-orang beriman itu mesti tenang dengan berzikir kepada Allah. Ketahuilah dengan berzikir hati akan tenang. Ayat ini berbicara tentang ketenangan di dalam hati dengan zikir dalam situasi apapun juga. Baik itu dalam situasi suka atau dalam situasi duka. Dalam situasi dipuji atau dalam situasi dicela. Dalam situasi kaya atau dalam situasi miskin. Dalam keadaan happy atau dalam keadaan sedih. Ketenangan itu ada pada kedua-duanya. Sehingga itu menjadi ciri khas kepada orang beriman, tenang dalam segala keadaan. Dan dilarang seseorang itu gopoh dan gelisah dalam dua keadaan juga. Dilarang maksudnya macam mana, Bib? Adakah hukumnya haram ke macam mana? Bila menyalahi kepada batasan syarak akan menjadi haram. Tapi jika tidak melepasi batasan syarak akan jadi dilihat kurang sopan. Seperti orang gembira berlebih-lebihan. Masya-Allah. Ya kan? Berbeza dengan orang kalau gembira sampai kepada hal yang haram akan menjadi dosa gembira itu. Orang bersedih berlebih-lebihan. Itu pun tak boleh dilarang. Bersedih kalau berlebih-lebihan dilarang oleh syariat. Kita boleh bersedih tetapi kita kena tenang dalam bersedih. Contohnya kalau seseorang itu sedih ditinggal orang yang disayang, kata Nabi, bukan golongan kami orang yang pukul muka, koyak-koyak baju karena dalam keadaan sedih, atau mengungkapkan kata-kata yang diungkapkan oleh orang-orang jahiliyah. Dia bersedih tetapi melampau dalam bersedih. Nabi bersedih, Nabi menangis, tapi tenang dalam beliau bersedih. Nabi gembira, tapi tenang dalam bergembira. Ketenangan ini dalam setiap keadaan mesti ada. Yang kedua, sakinah yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan dalam Quran ketika Nabi berada di gua Thawr bersama dengan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Dan waktu itu musuh naik ke atas dan kata Sayyidina Abu Bakar, kalau mereka menunduk sikit mereka boleh nampak kami berada di dalam gua. Dan waktu Sayyidina Abu Bakar dalam keadaan gelisah. Fa anzalallahu sakinatahu. Allah turunkan sakinahnya daripada Allah kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq, yang waktu itu yang gelisah Sayyidina Abu Bakar. Nabi steady je. Nabi steady, tenang. Walaupun musuh ada di hadapan waktu itu. Yang runsing Sayyidina Abu Bakar, yang gelisah Sayyidina Abu Bakar, yang ditenangkan oleh Allah Sayyidina Abu Bakar. Masya-Allah. Jadi dalam keadaan senang dalam keadaan suka atau dalam keadaan duka
mesti dalam keadaan tenang, baik itu dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala dan berkeyakinan bahwasanya tidak ada apa yang akan terjadi kecuali dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Jadi maksudnya kalau kita harus letakkan dalam minda kita untuk praktis menjadi tenang ni macam mana? Contohnya lah, ketenangan waktu contohnya kita tengah buat konten macam ni. Lepas tu netizen letak apalah ada kutuk sana, kena marah, kena apa, kutuk. Walaupun kita dalam niat kita nak buat dakwah, nak buat kebaikan dan sebagainya, pastinya mestilah ada kecaman yang berlaku dan sebagainya. Jadi macam mana kita nak jadi tenang tu waktu tu? Kena kutuk, kena marah walaupun kita rasa aku betul kot. Wah, bukan dalam social media saja ataupun dalam kehidupan seharian. Bekerja seperti biasa, kerja lepas tu bos datang marah. Bos datang, apa ke dah. Jadi kita macam mana kita nak datang ke ketenangan secepat mungkin? Ada dua. Satu melalui zikir yang saya sebutkan tadi. Dan yang paling penting sekali adalah mendalami sirah Nabi dan menjiwai sirah Nabi. Baca dan menjiwai. Baca, kita tahu sejarah Nabi. Menjiwai, sejauh mana apa yang saya baca tentang kepribadian Nabi ada kepada saya. Baik. Nabi tenang, adakah saya tenang? Nabi berani, adakah saya berani? Nabi jujur, adakah saya jujur? No. Nabi tepat janji, adakah saya tepat janji? Ukur apa yang kita baca tentang sirah Nabi sehingga apa yang ada pada Nabi daripada sifat-sifat menyatu dalam saya punya pribadi. Baik. Walaupun bukan nak mengambil semua daripada apa yang ada Nabi, sebab manalah batasan kita sebagai manusia biasa dengan ketinggian junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi itu yang menjadikan hubungan kita dengan baginda Rasulullah itu sangat rapat bila kita bukan hanya membaca sirah Nabi tetapi kita menjiwai akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Masya-Allah. Dalam masa yang sama juga, itu kalau kena kecaman. Kalau kena pujian pula, Bib. Kena pujian, kadang-kadang kita manusia, kita perlukan pujian juga kadang-kadang macam, wih bagus hari ni, bagus. Wih, boleh takut datang riak dan sebagainya. Adakah praktis yang sama juga kita harus lakukan? Ya, memang praktis yang sama. Nabi dipuji, Nabi juga dicela. So apa akhlak Nabi ketika dipuji? Dipuji. Dan apa juga akhlak Nabi ketika dicela? Of course dalam hal ini celaan kepada Nabi itu ada beberapa bentuk yang disikapi oleh Nabi. Ada kalanya Nabi diam, tak jawab. Ada kalanya dijawab dengan klarifikasi, tapi bukan dengan mencela orang yang mencela kepada baginda Rasulullah. Seperti Nabi dituduh sebagai penyair, maka dinafikan tuduhan itu. Karena kalau didiamkan orang akan tuduh Nabi sebagai penyair. Baik. Nabi dikatakan bomoh atau tukang sihir. Dijawab itu supaya tidak terjejas agama ini dan Al-Quran sebagai sihir. Mana yang perlu dijawab lebih kepada clarify berbandingkan membalas cacian dengan cacian. Maksudnya kita perlu pandai bagaimana nak perlu jawab ke ataupun perlu diam. Yes. Gitu. Baik. Ada istilahnya fiqh taghaful. Fiqh taghaful ini fiqh ignorance. Kita perlu sometimes kita perlu untuk ignore saja orang cakap. Fiqh taghaful ini kita ambil daripada Al-Quranul Karim kan, wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajaran jamila. Sabar kamu wahai Rasulullah Muhammad atas apa mereka kata. Wahjurhum, tinggalkan, jangan pedulikan. Tapi hajaran jamila. Dalam ignorance pun juga yang jamil, yang sopan. Dalam kita tak peduli pun apa kata orang, dengan cara yang sopan juga. Baik. Jadi ada kesopanan pada ignorance. Wow. Itu nak kena belajar tu, Beb. Penghayatan kita kepada kehidupan baginda Rasulullah SAW. Dan ada petuah yang dikatakan kalau kita itu dipuji oleh orang lain karena kita pada kejayaan. Yang pertama kita melihat bahwasanya sebab yang menyebabkan orang lain puji kepada kita mungkin karena ilmu atau mungkin karena kejayaan kita dalam keduniaan atau apapun juga bentuk kejayaan. Yang pertama kita melihat apa yang kita dapat dan kita berjaya itu sebagai anugerah daripada Tuhan, anugerah daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dengan tujuan agar supaya tidak melihat diri hebat lebih daripada melihat itu anugerah daripada Tuhan, daripada Allah Taala. Okey, faham.
Hal ini ketika berlaku kepada anak murid Nabi Sulaiman yang berjaya memindahkan singgasana Ratu Balqis daripada Sabak pergi ke Palestin. Ketika falamma ra'ahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi. Ketika singgasana itu berjaya dipindahkan sebelum satu kedipan mata, dia kata ini anugerah Tuhan saya untuk menguji saya, adakah saya bersyukur atau saya kufur dengan anugerah yang diberikan oleh Allah. Itu yang pertama, melihat apa kejayaan adalah anugerah daripada Allah. Alhamdulillah, ini anugerah daripada Allah Ta'ala. Yang kedua, pujian kepada orang itu anggaplah sebagai satu doa. Ya Allah, ini doa orang kepada saya, jadikan saya lebih baik daripada apa mereka doakan. Supaya tidak merasa cukup dengan pujian orang, tapi lebih mengharapkan kepada yang lebih mulia lagi di sisi Allah, bukan di sisi orang. Yang ketiga, dalam hati ini tanamkan ini orang puji kepada kita ke atas sesuatu yang baik mereka tahu, tapi mereka tak tahu sesuatu yang tak baik ada pada kita. Betul. Yang mungkin kalau mereka tahu hal-hal yang tak elok pada kita, mungkin tak akan puji kita, mungkin akan maki kepada kita. So, melihat kekurangan kepada diri di saat orang lain memuji, melihat kebaikan kepada kita, dengan begitu kita balance daripada kita melihat atau merasa bangga dengan pujian, sementara boleh lupa kepada kekurangan yang ada kepada kita. Dalam hal ini, jadikan pujian orang sebagai doa, lihat kepada kekurangan diri untuk balance kalau kita banyak kekurangan, dan memohon agar sebab kekurangan tetap itu ditutup oleh Allah, tidak didedahkan kepada orang lain. Dan yang terakhir adalah selalu menjadi amalan kepada orang-orang dulu. Kalau dipuji, katanya hendaklah dia mengucapkan Allahumma inni a'udzubika an usyrika bika syai'an wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada sesuatu yang aku boleh menyekutukan engkau dengan sesuatu yang aku tahu, atau menyekutukan engkau dengan sesuatu yang aku tidak mengetahui. Supaya tidak riak dengan pujian orang. Itulah, kadang-kadang orang nampak saya macam Johnny Depp. Tu saya kena astagfirullah banyak kali. Ya, macam saya jelaskan tadi. Baik, kita akan teruskan dengan soalan yang seterusnya. Saya senang sekali membaca ramai di antara penonton-penonton Sautuddin memberikan soalan atas dasar nakkan ilmu agama, insya-Allah. Okey, baik, sekejap Soalan seterusnya adalah, ya Allah. Okey. Macam mana nak ikhlaskan hati memaafkan orang yang pernah hina ataupun sakitkan hati kita? Ni soalan daripada saya kena baca, Ustaz. Maaf. Yunus and Dina. Ni kita kena sebutkan macam mana nak ikhlaskan. Ni dua orang. Mungkin ni suami isteri satu profil lah. Sebab isteri dia takut suami dia buat apa kan. Jadi tu pasal profil kena share. Macam mana nak ikhlaskan hati, maafkan orang tu pernah hina kita, orang tu pernah sakitkan hati kita. Nak maafkan ni macam mana, Bib? Subhanallah. Semalam kita ada semalam ada bacaan Sahihul Bukhari. Dan ada kata hadis Nabi, dia kata begini, tidak ada yang lebih sabar melebihi daripada Allah. Dimaki masih memberi. Allah itu dicaci, tapi Allah masih beri nikmat kepada yang mencaci. Allahu Akbar. Masya-Allah. Katanya tak ada yang lebih sabar dari Allah Subhanahu Wa Taala. Orang kufur kepada Allah diberi nikmat, betul. Sakit diberi sehat, diberi kekayaan, ya kan? Orang menjadikan Allah Subhanahu Wa Taala dengan sifat-sifat yang tak elok, mereka masih menghirup oksigen yang Allah kasih, betul, di buminya Allah Subhanahu Wa Taala. Sejauh mana mereka manusia ini melakukan perbuatan mencaci, memaki, merendahkan, kufur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah masih memberikan nikmat kepada mereka, masih menyikapi kebaikan kepada mereka. So kalau ini sifatnya Allah dan ini Tuhan, siapa yang lebih besar daripada Dia? Siapa yang lebih mulia daripada Dia? Siapa yang lebih sempurna lebih daripada Dia? Tapi sikapnya kepada hambanya pun begitu indah. Jadi kalau kita dalam situasi yang seperti itu, ambil sebahagian daripada sifat Allah Subhanahu Wa Taala untuk bersifat mulia kepada orang yang memaki dan mencaci kepada kita. Itu yang pertama. Yang kedua, kita bila dimaki oleh orang, jadikan dalam diri kita sedikit rasa syukur karena ada kemiripan, keserupaan.
dengan orang-orang yang mulia seperti Nabi Muhammad SAW, dan apalah makian orang kepada kita berbandingkan makian orang kepada Nabi. Allahu Akbar. Semua yang kita hadapi dalam hidup ini, sesusah apapun, dan kalau kita kembali refer kepada apa yang dilalui dalam kehidupan Nabi, jadi hiburan. Keadaan Nabi, situasi yang dilalui oleh Nabi, jadi penghibur yang begitu kuat kepada keadaan yang kita hadapi. Dengan kita melihat kepada keadaan Rasulullah SAW pada ketika itu. Kalau seorang dimaki dan dia merasa ada sebahagian daripada diri saya ini yang berlaku kepada Nabi, Nabi dimaki, saya dimaki. Kalau begitu apa Nabi buat ketika dimaki? Ya kan? Saya diutus oleh Allah bukan sebagai tukang caci maki. Saya diutus oleh Allah bukan sebagai tukang menikam marwah orang lain. Saya diutus oleh Allah bukan sebagai melaknat kepada orang lain. Dijaga lisannya oleh beliau daripada kotor dengan makian, lebih daripada dia mengeluarkan kata-kata yang elok kepada orang yang memaki kepada dia. Gal ma zadallahu fi 'abdin bi'afwin illa 'azza. Tidaklah Allah itu memberikan kepada seorang hamba dengan memaafkan kepada orang lain melainkan ia bertambah mulia. Yang berlaku kepada masyarakat adalah kalau kita tidak jawab, maka kita akan jatuh marwah. Nah, kalau orang maki kepada kita dan kita tidak jawab, kita tidak layan kepada mereka, nanti akan dianggap makian akan menjadi betul, ataupun kita akan dilihat lemah, dan dianggap kita ini tidak punya syakhsiyah, kepribadian, karena dimaki diam. Hal-hal ini mungkin berlaku di beberapa kehidupan masyarakat. Kalau dicaci, kononnya nak jaga marwah, nak jaga nama baik, nak jaga image. Menjaga nama baik betul, menjaga image betul, tapi cara menjaga marwah, cara menjaga image mesti mengikuti kepada syariah. Tauladan Nabi Muhammad adalah menjadi teras dalam kita menjaga kita punya image. Ya, kita perlu menjaga image. Nabi Yusuf dimaki, dituduh macam-macam. Ketika dia berada di penjara dan disuruh keluar, dia tak mau. Sehingga nama saya bersih. Akhirnya perempuan-perempuan itu mengakulah. Dan Nabi Yusuf keluar dalam keadaan namanya bersih. Ya, perlu kita menjaga nama baik kita. Cara untuk kita menjaga nama baik bukan dengan cara yang bertentangan. Sebagai pepatah dinisbahkan kepada Sayyidina Abdullah bin Mas'ud. Katanya begini, balaslah kepada orang yang berdosa kepada Allah terhadap kamu dengan kamu berbuat baik kepada Allah terhadap dia. Balaslah kepada orang yang berdosa kepada Allah terhadap kamu dengan kamu berbuat baik terhadap Allah kepada dia. Berbuat baik kepada Allah terhadap dia. Orang maki kepada kita, dia berdosa kepada Allah. Kita balas kepada dia dengan kebaikan, dengan tidak memaki. Dengan begitu saya berbuat baik kepada Allah terhadap dia. Masya Allah. Oh, okay, faham. Jadi saya dapat pahala, dia dapat dosa. Betul. Kalau boleh kita selamatkan dia daripada dosa, lagi baik. Dengan apa? Dengan dimaafkan. Tidaklah seorang itu memberi maaf kepada orang bersalah kecuali dia berpeluang untuk mendapat maaf daripada Allah nanti di hari kiamat. Okey, satu lagi soalan, Beb. Soalan terakhir ni syok ni, kalau 2 jam ni takut terlajak ni, Beb. Okey, soalan seterusnya yang ditanya oleh Isrin lain. Katanya, boleh tak beritahu ataupun kongsi sama cara tawasul yang betul? Apakah mungkin definisi tawasul tu apa, dan apakah tawasul yang betul lah yang dapat diamalkan macam ni? Sirah yang warid, yang ada dalam hadis tentang bertawasul ada dalam kitab Al-Adhkar Imam An-Nawawi. Dalam bab salat hajat, dalam bab salat hajat, ketika ada seorang buta datang kepada Rasulullah dan mengatakan, ya Rasulullah, doakan supaya mata saya boleh melihat. Kata Rasulullah, kalau kamu bersabar lebih baik. Kata dia, aku nak mata saya boleh melihat, supaya ialah dia ingin melihat, ingin sembuh. Maka kata baginda Rasulullah, pergilah kamu berwuduk dan solatlah 2 rakaat.
Lalu mintalah kepada Allah, diajarkan oleh Nabi ayatnya, Allah minna nas'aluka wa natawassal ilaika bi nabiyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyir rahmah. Ya Muhammad, inni natawajjahu bika ila rabbina fi hajatin lituqda. Allahumma syaffi'hu fiyya, Allahumma syaffi'hu fiyya, Allahumma syaffi'hu fiyya. Ya Allah, aku berdoa kepada Engkau dengan kehormatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kalau bertawassul kepada baginda Rasulullah. Ya Muhammad, wahai Rasulullah, aku bertawassul dengan Engkau kepada Allah atas hajat aku. Apa hajatnya? Sebutkanlah, yaitu untuk boleh sembuh, atau ingin mendapatkan zuriyah, atau apa saja dia punya hajat. Kemudian, ya Allah, jadikanlah beliau sebab mendapatkan syafaat dengan doa saya dikabulkan. Yani kalimat Allah minni as'aluka wa atawajjahu ilaika. Aku bermunajat kepada Engkau dengan kehormatan Nabi Muhammad SAW. Baru sebut doanya apa itu. I see. Itu cara yang terbaik untuk itu cara yang terbaik yang warid dalam hadis yang ditulis oleh Imam Nawawi dalam bab salat hajat dalam kitab Al-Adhkar. Baik, kita akan berehat seketika dan kita akan teruskan dengan soalan-soalan yang dihantar oleh penonton-penonton our next guest. Jangan ke mana-mana. Terima kasih. Masya-Allah. Kalau tak tahu tak apa, Cik. Kalau tahu, Cik jawab. Jangan jawab sembarang boleh. Boleh apa dia? Nabi Muhammad lah. Ya Muhammad, salah Cik. Salah. Tapi tak apa Cik, terima kasih mencuba. Terima kasih. Cik, saya nak tanya, banyak-banyak Nabi siapa yang minum air zam-zam dulu? Kalau tak tahu tak apa, kalau tahu boleh jawab. Ha? Tak tahu. Tak apa Cik, terima kasih Cik Bang, sorry nak tanya. Bang, sorry, I just want to ask you. Do you know Nabi pertama yang minum air zam-zam, Nabi siapa? Kalau tak tahu tak apa. Kalau tahu try. Air zam-zam tu Nabi pertama yang minum. Ingat. Sekejap. Nabi Ismail. Nabi Ismail. Betul lah, Nabi Ismail. Okay, jom. Kita kasih hadiah, Jom. Ya bro. This is for you. Yes. Betul. Terima kasih. Terima kasih kerana ikuti rancangan Sautuddin ini sampai habis, sampai korang boleh nampak video yang aku nak cakap ni. Sebenarnya untuk kali ini Sautuddin tengah buat kempen apa tahu? Kempen mencintai Al-Quran. Kerana bagi aku Al-Quran merupakan satu kitab yang diturunkan Allah kepada Rasulullah dan turunkan kepada kita untuk kita membaca, menghayati isi kandung Al-Quran. Hafal surah pendek-pendek kan best lah kan bagi aku lah. Nice. Jadikan dia sebagai salah satu aktiviti healing korang juga. 5 minutes, 10 minutes or even half an hour with Quran should be okay insya-Allah, dan semoga Allah akan merahmati anda dan kehidupan kau akan lebih power. And cakap pasal power ni, aku nak cakap pasal rancangan ini dibawakan khas untuk anda oleh satu company yang power juga, renovation company yang bagi aku nak ucapkan ribuan terima kasih kepada JM and Sons General Contractor. Okeylah, cerita pasal kebagusan diorang ni, aku secara sincere, secara ikhlas aku nak ucapkan jutaan terima kasih kepada mereka kerana memberikan sokongan kepada Sautuddin. Kerana dia punya tauqir, dia cakap lah, Din, kau teruskan untuk buat dakwah, aku suka apa yang kau buat, aku akan sokong. Aku rasa macam Masya Allah. Dan sebab itulah aku nak ajak korang untuk sokong juga syarikat anak Melayu ni, yang seriously diorang ikhlas, jujur dan juga amanah dalam mana diorang melakukan kebaikan ini, dan untuk memberikan khidmat mereka yang terbaik untuk rumah anda. Yang pertama, renovation memang korang kena renovate rumah apa? Die nak kena renovate rumah. So why not? Korang cuba untuk hubungi mereka. Talian ada kat bawah ni, dan juga boleh tengok diorang punya hasil kerja menerusi Instagram, TikTok dan juga Facebook. Tengok aja, give them a call and try. Sama ada okey ke tak, it's up to you guys. Tapi aku memang highly recommended benda ni, syarikat ni, JM Sons General Contractor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.